Tembak tak boleh. Help. Ya, oh kena. Jun ni datang dari mana? Naik api. Alamak. Kawan dia ikut. Naik api. Dia yuk. Dia pun watch dia out. Budak rumah tembak itu lah. Adik ramai tu. Alamak. Kena headshot gila. Kena push eh. Ya, Mira kat mana tak dengar kereta yang serabut ni. Ya Allah, astagfirullah. Watch out. Pisau sikit. Tak. Apa, kita invisible, man. Thank you. Kenapa pakai sniper? Dia belakang, depan. Hello. Tak nampak, tak nampak. Mati lagi, tapi nggak telur. Alhamdulillah. Bisa, tapi mati. Panen lagi. Tak sure juga. Penat ya. Capek kali ya. Oh, ada batu situ. Tanda at satu saat no aha. Kita render. Ada tembak kita. Dia flank kot. Tadi dia gerak kanan dia. Tu. Yang tu tembak tadi. Watch out. Pas apa? Tanda at map number 3. Ada seorang. Watch out. Ke bawah. Pegado. Kita dah tak ada kereta. Macam perasak dah. Dia makan anak dia. Cantai kak. Aduh, bukit. Mark the location. Watch out. Rumah. Rumah dia tak ramai. Sebab kena tak push tadi. Oh, ramai. Alah. Hey. Jom jaga dia. Sekejap. Itu yang nak kau pergi ke? Dekado tengok kan. Datang naik bagi. Datang nak pecah. Datang pecah. Tapi tak boleh. Yang atas ada. Nak main situ. Watch out. Tapi nak jaga dia. Tak payah. Dia nak ambil kereta. Watch out. Dia shot away. Dia benda. Tembak rumah. Mark the location. Dia mati ni. Betul. RBS. Tengah tu. Tinggal berapa orang ni. Ada kereta kat belakang. Atas ada orang. Atas. Watch out. Atas. Kena smoke. Boleh. Tapi nak datang sini yang susah. Bodoh lah. Susah weh. Kena sandwich. Sini? Watch out. Watch out. Sudah terpul. Ni dah turun. Dia punya kereta. Watch out. Kena dengan bawah. Dengan atas. Sekejap.
rabutnya circle. Banyak mati zone. Layering tu. Mark the location. Tu dengan yang bila boleh datang kafe ya? Rumah tu. Tak payahlah. Tim dia. Ada pagi datang. Oh my God, nak mati. Yee, sibuklah kanan atas ni. Eww. Mark the location. Ada lagi budak tu. No. Eh, dah no gila. Oh, dia semak lah di atas ni. Oh, orang tengah kacau.